Bukan berdasarkan. Okey, tuan-tuan. Ini kita kita cerita malam ni. Eh. Ini bukan isu Azam Baki. Ini kita kena clear satu perkara. Ini bukan personal attack ke atas Azam Baki. Sebagaimana dawaan setengah-setengah pihak. Sebab apa kita kata ini bukan personal attack? Azam Baki ni bukan orang politik. Itu kita kena faham Dia bukan orang politik Dia bukan orang yang Yang terlibat dengan politik Dan tidak ada Kepentingan pun Kalau kita nak suruh dia letak jawatan Contohnya kalau kita minta Ismail Sabri ke letak jawatan Mungkin ada kepentingan lah kan Contohnya kita kata Ismail Sabri letak jawatan Dan nanti Dato' Sri Anwar jadi Perdana Menteri Okay itu Uh, kita bolehlah justifikasikan mungkin itu serangan atas tujuan politik Tetapi bila kita bercerita tentang Azam Baki Apa yang kita katakan sebagai politik dalam isu ini Kerana beliau bukan ahli politik Tidak terlibat dengan mana politik Mana-mana parti politik Secara dasarnya begitulah Sama ada di belakang ada atau tidak itu cerita lain Now, point dia saya selalu kata Ini bukan isu Azam Baki Ini bukan isu Azam Baki Ini isu integriti Kita kena bezakan dua perkara ni Isu ini adalah isu integriti kalau sekiranya kita tidak mampu, rakyat tidak mampu bersuara, rakyat tidak mampu sedar tentang kepentingan integriti dalam negara kita. Kepentingan kita rasa kejujuran. Integriti ni paling mudah. Dia tak ada ayat yang sesuai. Tetapi mudahnya kejujuran. Dalam pentadbiran, bagaimana kita nak mengharapkan bahawa satu-satu agensi itu boleh telus dan boleh membawa satu suara rakyat yang benar-benar kita kata adil dalam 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 membawa apa-apa isu dalam negara. Sebagai contoh tuan-tuan baru-baru ini Bar Council mempersoalkan AG Chambers kenapa dakuan uh, ataupun kenapa uh, kunan dilepas dan dibebaskan dan tidak dan mereka mengambil keputusan untuk tidak merayu kes tersebut di mahkamah. Yang seterusnya selanjutnya dalam kes rasuah 2 juta kunan kenapa So persoalan-persoalan ni kita ada kementerian, kita ada uh, apa nama peguam negara, kita ada SPRM. Kan kita ada dulu SPRM dicalarkan dengan kes 1MDB. Kita ada ketua polis yang dulu kita calarkan dengan kes 1MDB. Ketua polis negara yang dulu tercalar dengan kes 1MDB. So perkara-perkara ini sebagai rakyat kita kena mula mempersoalkan. Kenapa tuan-tuan? Ini adalah kos kepada rakyat. Kalau sekiranya pihak atasan itu pihak yang tidak boleh kita percayai, pihak yang tak boleh kita rely on untuk nak menjaga kepentingan rakyat, maka apa yang lagi yang kita boleh harapkan? Saya kata demikian. Tuan-tuan, kita ni rakyat. ni Kita tak duduk dekat pejabat SPR, kita duduk sorry, SPRM. Kita tak duduk dekat pejabat polis, uh, polis. Kita tak duduk dekat pejabat 1MDB, kita tak duduk di jabatan Perdana Menteri. Kita duduk tak duduk dekat AG Chambers. Kita tak duduk dekat tempat-tempat tersebut. Ha, di, di, di dewan apa nama di di pejabat peguam negara kita tak duduk di tempat tersebut kita letak orang-orang ini dengan harapan agar mereka menjadi telus agar mereka beramanah berintegriti jujur dalam melaksanakan tanggungjawab mereka demi membawa dan membela suara majoriti rakyat yang tidak ada kepentingan politik itu kita punya harapan tetapi bagaimana kita nak kata ada harapan itu kepada mereka kalau sekiranya perkara seumpama ini mereka tak mampu lakukan dan mereka tak mampu tonjolkan tuan-tuan keadilan itu bukan semestinya kita kena berlaku adil kita mesti nampak adil justice your, is not just about being just we must be seen as just kita tak boleh nampak kita tak boleh hanya sekadar berlaku adil kita mesti nampak adil kita bukan kata uh, Azam Baki tu kita bukan desak Azam Baki tu dibuang jawatan pun ok fine kita kata tak payah letak buang jawatan apa kata direhatkan sebagai pengarah SPRM dan kita nak supaya kes ini disiasat di bawah satu badan khas yang tidak ada kena-mengena dengan SPRM tuan-tuan cuba fikir bagaimana anak buah SPRM nak pergi menyiasat bos dia sendiri bagaimana anak buah SPRM nak pergi siasat bos dia sendiri Sepatutnya ada agensi lain yang kena siasat Azam Baki. Kita tak boleh harap kepada lembaga pengarah uh, yang yang dikatakan dikatakan ada mempunyai terpalit dengan beberapa skandal tersendiri. Kita tak boleh berharap kepada mereka. Kita tak boleh juga berharap kepada agensi dan pegawai-pegawai yang mengeluarkan kenyataan ahbar membela bos mereka. Bagaimana kita nak berharapkan kepada mereka sedangkan mereka sudah jelas secara awalnya mereka sendiri berasa bahawa mereka sendiri bias kepada Azam Baki. So kita kena satu agensi yang tak bias, satu agensi yang yang telus, satu agensi yang kita kata tidak lagi berpihak kepada sesiapa. And this is very important dalam kita nak memastikan bahawa rakyat yakin dengan agensi yang ada sekarang. Kita tak nak rakyat kata alah agensi siapa pun sama jelah. lah. agensi sama, sama saja. Dan kalau kita nak bawa pun perkara tersebut, kalau kita nak bawa pendengaran tersebut, kita nak supaya pendengaran PSC ke atas Azam Bakri ni dibawa juga kepada media juga orang awam. Kita nak supaya kita boleh dengar macam kita dengar parlimen tu. Supaya kita boleh lihat kita boleh saksikan yang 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 apa nama uh, apa nama satu pilihan raya khas parlimen eh jawatan kuasa pilihan raya khas parlimen hendaklah diperdengarkan jawatan kuasa tersebut hendaklah diperdengarkan kepada rakyat supaya kita boleh melihat bagaimana perkara ini ditimbang tara di dalam uh, apa nama di dalam jawatan kuasa pilihan khas parlimen PSC bagi tujuan membincangkan isu uh, apa nama isu Azam baki ini kita nak ketelusan kita nak supaya rakyat yakin kepada agensi-agensi kerajaan. Macam mana rakyat nak yakin kepada agensi kerajaan kalau kerajaan sendiri tidak mampu nak mengemukakan satu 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 cara, satu mekanisme untuk meyakinkan rakyat bahawa agensi mereka boleh diharap. Saya bawa kisah tuan-tuan. Eh? Uh, hari itu, uh, apa nama, kalau siapa ingat, eh? Muhyiddin Yassin pernah berkata, Muhyiddin Yassin kata bahawa terdapat desak pihak tertentu. Saya baca kalau siapa yang ingat eh terdapat desakan oleh pihak tertentu supaya um, macam nak kata supaya uh, supaya beliau menggugurkan kes. Now timbul persoalan. Benarkah dakwaan berikut kerana menurut menurut ketua hakim negara tidak ada sesiapa pun yang mendekati uh, ketua hakim negara untuk nak menjatuhkan apa-apa kes dan kes berjalan seperti biasa. Jadi sebenarnya betul lah mungkin betul bahawa Muhyiddin Hassan, kita ambil at face value lah. Muhyiddin Hassan ni seorang integriti. Kita kena bagi kredit where it's due. Muhyiddin Hassan ni seorang integriti. Ada orang jumpa dia. Ada orang berjumpa dengan beliau. Meminta supaya digugurkan kes. Cuma beliau tidak menyampaikan kepada uh, ketua hakim negara. Persoalannya, siapa? So, dalam hal ini... Kita bercakap tentang ketelusan, kita bercakap tentang kejujuran, kita bercakap tentang integriti. Maka Muhyiddin Yassin perlulah tampil ke hadapan dan mengemukakan kepada kita siapakah orang yang berjumpa dengan beliau. Setelah lebih setahun, saya tak rasa tak sampai setahun kot. Orang dia mengemukakan dakwaan tersebut, tetapi dia tidak berani ke hadapan membicarakan, membentangkan, mendedahkan siapakah yang berjumpa dengan beliau untuk meminta supaya kes itu ditarik balik. Kita baca kenyataan Dato Sri Anwar Ibrahim. Muhyiddin perlu jelaskan dakwaan campur tangan kehakiman Anwar. Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin mesti menjelaskan dakwaannya berhubung cubaan campur tangan kehakiman berikut sanggahan Ketua Hakim Negara. Tengku Maimunah tuan Mat semalam kata ketua pembangkang Ibrahim eh, Ibrahim ini kerana kenyataan Muhyiddin Yassin di televisyen tahun lepas Menimbulkan keraguan umum Sama ada eksekutif boleh campur tangan Boleh campur tangan dalam hal kehakiman Walaupun terdapat hakim yang tegas mematuhi kedaulatan undang-undang Kita juga menunggu dan menuntut penjelasan lanjut dari Muhyiddin Yassin Tak kala beliau sendiri yang mendedahkan Bahawa wujudnya cubaan untuk menghubungi beliau Agar mencampuri urusan mahkamah dalam kes berprofil tinggi Ini kerana timbulnya kemungkinan kemuskilan dan kecurigaan umum. Apakah pihak eksekutif mencampuri urusan kehakiman? Meski kita akui adanya hakim-hakim tegas dan patuh tunduk kepada hukum katanya. Anwar juga menggesa peguam negara memberi respon yang amat tegas. Pada 4 Ogos lalu, di tengah-tengah pemberontakan dalam gabungan politik ini terjoinya, Muhyiddin Yassin mendakwa terdapat semasa berucap di televisyen bahawa pengkritiknya tidak selesa dengannya setelah dia enggan bersetuju dengan tuntutan mereka untuk campur tangan dalam kes mahkamah mereka sendiri tuan-tuan saya nak ceritakan apa dia saya nak ceritakan tentang realnya benarnya wujudnya kebobrokan kerosakan kehancuran sistem di dalam negara kita yang kita kena sedar kita kena tahu bahawa sedang berlaku dan melanda kita sekarang ini kita bukan bercakap tentang Indonesia, tentang India, tentang Pakistan, tentang Bangladesh, tentang Afghanistan, negara-negara dunia ketiga yang mana mereka tertinggal. Mungkin rasuah dan sebagainya yang berlaku ataupun kita tonton cerita-cerita di Netflix atau Astro dan sebagainya. Tak. This is real happening in our country. Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin sendiri mengakui bahawa terdapat ada, ada desakan campur tangan di dalam kes-kes tersebut. Azam Baki sendiri terpalit dengan skandal. Skandal yang supaya yang membabitkan jutaan ringgit masuk ke dalam akaun beliau di mana beliau tidak menafikan terdapat akaun tersebut dan beliau tidak menafikan akaun itu miliknya dan beliau tidak menafikan bahawa jutaan ringgit masuk ke dalam akaun tersebut yang beliau nyatakan hanyalah akaun itu digunakan oleh orang lain. Penafian. Selain daripada itu Dia tidak menafikan itu akaun dia Dia tidak menafikan jumlah yang masuk Dan dia tidak menafikan bahawa jumlah itu Telah ada di dalam akaun beliau Semua itu berlaku Dan juga terdapat di mana Kes-kes Kita tengok Aman, Aman, Aman Musa Musa Aman Sorry Aman Musa Musa Aman 32 kes Lebih 30 kes Dibuang begitu saja Kunan tidak dirayu kes beliau K Tidak dirayu Dawaan ke, uh, rasuah 2 juta Dia dapat tidak bersalah di, di mahkamah tinggi Bila masuk Bila peguam negara DPP kata Kita tidak akan merayu kes ini Bagaimana? Bagaimana satu kes yang jelas Bentuk rasuahnya tidak Tidak mahu dirayu Tidak mahu dirayu Apabila telah dibuang kes Tak nak dirayu Jadi kita Dapati macam Macam ada sesuatu Ada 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 sesuatu yang yang berlaku dalam negara kita yang saya rasa semua daripada kita tua muda miskin kaya ni kena sedar bahawa kita kena lakukan sesuatu. Kalau kita tidak melakukan sesuatu, tuan-tuan, ini yang berlaku dalam negara kita. Apabila rakyat mula bisu, apabila rakyat mula takut, dia mula-mula takut dulu, dia takut-takutkan rakyat, dia buat undang-undang, dia tangkap apa nama aktivis-aktivis sumbatkan ke dalam penjara ugut dengan pelbagai ugutan letakkan dengan pelbagai section-section yang tak munasabah dan tak munasarawak untuk tujuan apa? supaya rakyat takut kemudian dia takutkan pula dengan penyakit-penyakit dan COVID-COVID tuan-tuan kita punya pasar raya berpusu-pusu berpadat-padat kita tak ada isu pun tapi bila kita kata nak buat demo kita cerita tentang oh apa nama COVID itu COVID ini Duduk dalam kapal terbang Tuan-tuan sendiri tahu Macam mana kita duduk sebelah-sebelah Tak ada isu Kenapa bila kita bercakap tentang Kita nak membela integriti dalam negara kita Yang menjamin kita Negara kita ni menjamin untuk kita buat demonstrasi eh? Atau Perhimpunan Aman 2012 Menjamin rakyat untuk mempunyai hak Membuat demonstrasi dengan kaedah-kaedah tertentu Tak ada siapa yang boleh menghalang Malah kalau saya bercakap sedemikian Bercakap dengan ini Ini bukannya satu satu orang kata apa? Satu kesalahan daripada segi undang-undang. Di mana kita kena turun ke jalan untuk kita nak mendesak kepada kerajaan ini mengambil tindakan, mengetahui bahawa keadaan sekarang ini berada dalam keadaan negara kita pada berada, berada dalam keadaan yang meruncing daripada segi integriti, daripada segi ketelusan, daripada segi kejujuran, daripada segi kepercayaan rakyat kepada pemimpin dan juga mereka-mereka yang mentadbir pentadbiran negara sekarang ini. Ini isu yang kita kena bangkitkan.